Hai semua dan selamat datang. Hari ini kita akan patah balik ke masa lampau ke satu detik yang sangat penting dalam sejarah negara kita. Kita akan bongkar kisah di sebalik penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ini bukan sekadar pasal tukar nama pentadbiran tau. Ini cerita tentang bagaimana suara rakyat, kebijaksanaan raja-raja dan juga strategi politik British semuanya bergabung untuk membentuk asas negara kita hari ini. Okey. Ini persoalan utama kita. Lepas je perang dunia kedua, British datang dengan Malayan Union tapi kena bantah habis-habisan. Tak lama lepas tu, tiba-tiba muncul pula Persekutuan Tanah Melayu. Pelik kan? Kenapa satu kena tolak tapi satu lagi boleh diterima pula? Ha, inilah misteri yang akan kita rungkai sama-sama. Untuk faham semua ni, kita akan lalui lima babak penting. Mula-mula, kita tengok pencetus dia, iaitu krisis Malayan Union. Lepas tu, kita dengar macam mana suara rakyat bersatu. Kemudian, kita lihat tindakan strategik raja-raja dan para pemimpin. Seterusnya, kita selami kenapa British pun terlibat sama. Dan akhir sekali, macam mana persekutuan yang baru ni dilahirkan. Baiklah, jom kita mulakan. Semuanya berpunca daripada Malayan Union – Kononnya ia satu nafas baru untuk tanah Melayu selepas perang, tapi ia sebenarnya mencetuskan salah satu krisis paling besar dalam sejarah kita pada waktu itu. Jadi, apa benda sebenarnya Malayan Union ni? Ia bukan setakat tukar borang pentadbiran, tak. Bayangkan macam ni. Sebelum ni, Tanah Melayu adalah negeri naungan. Maknanya raja-raja Melayu masih ada kuasa. Tapi Malayan Union tukar status tu jadi tanah jajahan atau koloni sepenuhnya di bawah London. Satu perubahan yang wow, memang drastik gila. Bila ada perubahan radikal macam ni, dah tentulah ada tindak balas kan? Dan ini membawa kita kepada babak kedua, suara rakyat. Penentangan terhadap Malayan Union ni bukan datang dari satu dua kerat orang, tapi ia satu gelombang besar yang melibatkan semua orang. Kenapa mereka bangkit menentang? Apa yang buat mereka marah sangat? Ada dua isu besar. Pertama, kedaulatan raja-raja Melayu macam nak dihapuskan terus. Kuasa Sultan tinggal bab agama je. Kedua, ia mengancam kedudukan orang Melayu sebagai penduduk asal. Muncullah satu ketakutan yang benar-benar dirasai. Adakah mereka akan hilang negara sendiri? Dan yang paling menakjubkan sekali pasal penentangan ni ialah perpaduan yang ditunjukkan. Benda ni tak pernah jadi sebelum ni. Raja-raja, orang-orang besar, cendikiawan, sampailah ke orang kampung, semua bersatu hati. Dan hero yang berjaya satukan semua suara ni menjadi satu gerakan yang padu. Tak lain tak bukan, Dato' On Jafar. Jangan main-main. Penentangan ni bukan setakat protes biasa tau. Keadaan jadi sangat serius sampai dapat perhatian ahli parlimen British sendiri. LD Gammons, lepas dia datang tengok keadaan kat Tenang Melayu, dia balik London dan bagi amaran terus dalam parlimen. Katanya, kalau Melayan Union diteruskan, keadaan akan jadi huru-hara. Ini mesej yang jelas kepada British. You guys have a big problem here. So, ini membawa kita ke bahagian seterusnya. Orang Melayu tak sekadar membantah membabi buta, mereka ada strategi. Daripada cuma cakap tak nak, tak nak, mereka mula fikir, okey, apa alternatifnya? Mereka datang dengan cadangan balas yang jauh lebih bernas. Mereka tak turun ke jalan je, mereka main game diplomasi, cukup tersusun. Mula-mula ada satu pertemuan penting di Kuala Kangsar. Raja-raja Melayu bersemuka terus dengan wakil British. Kat sinilah idea untuk sebuah persekutuan diletakkan atas meja. Dan untuk tunjuk mereka serius, satu surat bantahan rasmi dihantar terus ke Parlimen di London. Kalau kita tengok jadual ni, perbezaan dia macam langit dengan bumi. Cadangan raja-raja nak kekalkan status naungan, raja masih ada kuasa. Melayanin Union pula nak jadikan kita tanah jajahan semua kuasa kat tangan Governor British. Senang cerita, ia beza antara jadi rakan kongsi dengan jadi hak milik mutlak. Dan dalam rundingan ni ada satu power move yang dibuat. Sultan Perak sebagai jurucakap raja-raja letak syarat tegas. Mesejnya jelas, British kena setuju dulu dengan rangka asas persekutuan kami baru kita boleh bincang benda lain. Ini bukan lagi rayuan, ini satu kata dua yang sangat berani. Sekarang persoalan besarnya, kenapa British nak layan semua ni? Kenapa mereka tiba-tiba tukar fikiran dan setuju untuk berunding? Ha, ini membawa kita ke faktor sokongan dari dalam pentadbiran British sendiri dan juga tekanan dari luar. Jadi, kenapa British pusing U-turn? Jawapannya mudah je. Kepentingan sendiri. Malayan Union yang kucak kacir ni merugikan mereka. Apa yang British betul-betul nak ialah keamanan, politik yang stabil dan paling penting, ekonomi tanah Melayu terus maju supaya mereka boleh kaut keuntungan. Dan inilah kuncinya. Kestabilan politik itu bukan matlamat utama British. Ia cuma alat. Tanah Melayu ni ibarat lumbung emas bagi mereka. Dengan biji timah dan getah. Nak pastikan semua hasil ni terus mengalir ke Britain, keadaan mesti aman. Jadi, bila Malayan Union cetuskan kekacauan, ia ancaman terus kepada poket mereka. Malah, dalam kalangan pegawai British sendiri pun ada yang sedar melian union ni idea yang teruk. Orang macam Sir Ref Hoon, dia nampak realiti di depan mata. Dia cadangkan, Look, kita kena berkompromi bagi balik kuasa raja-raja tu. Mereka faham tanpa kerjasama orang Melayu, pentadbiran British takkan ke mana. Bukan itu sahaja. Ada juga tekanan dari peringkat antarabangsa. Dunia lepas perang dah berubah. Ada piagam Atlanta 1941 yang Britain sendiri sokong, yang sebut pasal hak setiap bangsa untuk tentukan nasib sendiri. Jadi, tindakan British paksa Melayan Union nampak sangat hipokrit di mata dunia, macam cakap tak serupa bikin. Akhirnya kita sampai ke kemuncak cerita. Bila kita gabungkan semua faktor ni, suara rakyat yang lantang, strategi bijak para pemimpin dan kepentingan British sendiri, maka lahirlah satu jalan tengah, satu kompromi yang akhirnya membentuk sebuah negara baru. Dan tarikh keramat itu ialah 1 Februari 1948. Pada hari inilah Persekutuan Tanah Melayu secara rasminya ditubuhkan. Ia adalah hasil perjuangan dan rundingan yang memakan masa hampir dua tahun. Dengan termeterainya perjanjian ini, maka riwayat Malayan Union pun tamatlah. Ia digantikan dengan sebuah model baru yang mengembalikan kedudukan raja-raja, melindungi hak orang Melayu dan pada masa sama menjaga kepentingan British. Inilah sebenarnya acuan perlembagaan yang membawa kita selangkah lebih dekat kepada kemerdekaan. Jadi itulah kisahnya. Persekutuan Tanah Melayu 1948 lahir daripada satu kompromi yang besar dan kompleks dan saya nak tinggalkan anda semua dengan satu soalan. Cuba kita fikirkan sejenak. Legasi daripada kompromi tahun 1948 ni, adakah kesannya masih kita rasa sampai sekarang dalam politik dan masyarakat kita hari ini? Fikir-fikirkanlah.